Assalamualaikum dan salam sejahtera. Anda bersama saya Muhammad Aziz Ngah untuk Kapsul Liga Malaysia minggu ini. Bersama saya seperti biasa tetamu jemputan Firaz Jari atau JJ. Yes. Apa JJ? Baik, alhamdulillah. Dah ceria nampaknya. Okey. Okey, baiklah. Pada biasa kepada minggu ini, fokus kita lah tentunya kepada isu yang hangat diperkatakan minggu ini dan tidak lain tidak bukan adalah kepada pemilihan pelatihan jawatan Ketua Jurulatih Skuad Harimau Malaya dan pelatihan Tan Chin Ho sebagai pengendali baru. So bagaimana JJ merasakan Tan Chin Ho adalah seorang yang individu yang layak untuk mengemudi skuad kebangsaan? Sudah pasti sebab Tan Chin Ho merupakan jurulatih tempatan terbaik pada ketika inilah. Yes. Jadi sebab itu dia dipilih pada ketika Nilo Vingada dilantik sebagai ketua jurulatih sebab aspirasi Tengku Presiden FAM adalah beliau mahukan the best local coach untuk bekerjasama dengan foreign coaches yang kita hire lah. Baik. Jadi di situ bagi saya tiada sebarang masalah untuk Tan Chin Ho. Tidak boleh dipertikaikan. Mungkin ada satu dua pihak yang mempertikaikan tetapi bagi pendapat saya Tan Chin Ho mempunyai pengalaman yang luas. Beliau juga merupakan pembantu kepada Datuk K. Raja Gopal sebelum ini pada pertandingan-pertandingan yang sebelum ini di masa Malaysia menjuarai Piala AFF tahun 2010. Baik. Beliau merupakan pembantu jurulatih kepada Datuk K. Raja Gopal. Jadi beliau sebenarnya sudah masak dengan corak permainan dan taktikal di Malaysia ni lah, dan beliau juga mengenali pemain-pemain yang berkualiti yang boleh di itu yang saya suka. Maknanya dan kata tadi Fizal cakap Tan Chin Ho cukup kenal dengan pemain-pemain yang sedia ada. So maksudnya lepas ni kita tak ada masalah lah untuk dipilih siapa yang akan dipanggil untuk ke kem latihan. Itu yang sepatutnya. Jadi pasukan-pasukan juga FA dan juga klub sepatutnya memberi kebebasan dan pelepasan kepada pemain-pemain inilah. Jadi mungkin ada pemain-pemain yang terbaik tetapi tidak pula mendapat pelepasan dari pasukan klub atau maupun FA masing-masing dan juga pemain itu sendiri. Sebab zaman sekarang ni ada dikatakan ada pemain yang tidak mahu menyarung jersi kebangsaan. Mereka lebih suka bermain untuk kelab dan juga bermain untuk negeri lah. Baik, maksudnya sekarang sebenarnya saya juga tertarik ya dengan kenyataan Tengku Presiden FAM, Tengku Ismail yang mengatakan Tan Chin Ho, Chin Ho akan diberikan kuasa penuh. Maksudnya dia kebebasan penuh untuk membentuk pasukan. Apa komen? Ya, memang itu yang sepatutnya lah di mana-mana pasukan bola sepak profesional negara maupun kelab maupun negeri, kebebasan untuk memilih pemain seharusnya diletakkan kepada barisan kejurulatihan lah dengan nasihat daripada ketua jurulatih sebab ketua jurulatih pastinya sudah merencana strategi-strategi yang sesuai dengan pasukan negara. Jadi hanya perlu meletakkan pemain-pemain yang terbaik untuk mewakili negara lah. Jadi saya rasa Tan Chin Ho tiada masalah untuk memilih barisan kesebelasan pemain terbaik. Baik, maksudnya satu dia sudah dah lama dalam skuad kebangsaan bersama Raja Gopal dan juga Vingada. Okey, baik. Bagaimana pula dengan timbul isu yang katakan sesetengah pemain senior ni yang dikatakan agak kita katakan apa besar kepala lah ataupun bila dah terlalu lama dalam pasukan kan dan kali ini disuarakan oleh Tengku sendiri. Ya betul. Baik, macam mana kau main? Jadi di sini memang sebenarnya dalam bola sepak profesional bukan sahaja di Malaysia sebenarnya perkara ini terjadi. Perkara ini juga terjadi kepada kelab profesional seperti Chelsea di mana pemain-pemain membuat mutiny lalu Andre Villas-Boas telah disack sebab pemain-pemain senior ni telah membuat satu pakatan di bilik persalinan. Jadi Tengku Presiden dan juga barisan kejurulatihan FAM perlu mempunyai mungkin standard disiplin baru ataupun beliau sendiri boleh menyatakan kepada Tan Chin Ho untuk memberi kata dua kepada pemain-pemain senior ni lah sama ada menurut kehendak latihan ataupun disingkirkan daripada pasukan lah. Jadi saya rasa ketegasan itu perlu dan jadi kawalan ataupun jika Tan Chin Ho sudah tahu tentang pemain-pemain ini. Beliau tak perlu pilih. Tak perlu pilih. Jadi beliau harus buktikan dengan pemain-pemain lain sebab ramai lagi pemain-pemain lain. Jadi sekarang pun kita tengok kita punya bawah 19, bawah 22 semua dah menunjukkan satu aksi yang memberangsangkan layak ke Piala Asia. Peringkat masing-masing. Jadi saya rasa
Pemain senior jika mereka besar kepala, mereka tidak perlu dilantik. Baik. Maksudnya kita Kak Johor ada banyak pilihan. Ada banyak pilihan sebenarnya. Baik. Saya tertarik juga dengan kata tadi kita nak istilah pakatan. Kita tengok macam mana Bayern Munich pun dilatih pun di sabotaj lah. Di sabotaj. Okey, baik. Kalau dari segi macam ni bagaimana pula dia tengok dengan pemilihan nanti, pemilihan nanti, adakah JJ akan rasakan Tan Johor akan buat satu perubahan besar? Maksudnya banyak muka-muka baru mungkin akan dibawa masuk. Jadi saya rasa untuk melakukan satu perubahan besar itu mungkin terlalu drastik. Tetapi beruntungnya jurulatih-jurulatih Malaysia sekarang ini di bawah kendalian Tengku Presiden, beliau telah meletakkan satu keseragaman taktikal antara pasukan senior, pasukan under 22, bawah 22 19. Dan juga bawah 19 di bawah kendalian pengarah teknikal baru iaitu Peter Diru. Okay. Jadi di sini Peter Diru akan duduk semeja dengan ketiga-tiga jurulatih iaitu Tan Cheng Ho, Dato' Ong Kim Swee dan juga Boy Hoda untuk membincangkan taktikal mana yang sesuai dengan kredibiliti pemain Malaysia, dengan kebolehan pemain Malaysia, dengan dengan saiz badan kita yang agak kecil berbanding dengan pemain-pemain Eropah. Jadi mungkin kita akan bermain short passing ke, pressing ke, dan memang kita tak mungkin main long ball. Sebab kita tak akan menang long ball bila kita lawan dengan orang secara yang tinggi ni, yang secara fizikal lah. Jadi mungkin kita perlu menukar corak permainan. Jadi Tengku Presiden dan Peter Diru serta barisan kejurulatihan ini akan duduk bersama dalam satu berbincang untuk menyeragamkan corak latihan dan juga taktikal. Jadi jika pemain under 19 dipanggil untuk menyertai skuad kebangsaan, skuad senior, beliau tidak mempunyai masalah untuk diterapkan dalam mana-mana dia punya taktikal. Kita dah ada satu falsafah ataupun basic yang very strong. Ya, betul. Itu yang kita hendaki sekarang, sebab untuk memulakan era baru bola sepak Malaysia, ianya perlu bermula dari bawah lah, dan juga keseragaman yang paling penting. Okey, itu satu orang kata perancangan jangka panjang yang menarik yang untuk kita saksikan. Okey, tapi juga kita macam untuk masa terdekat ni, keputusan dan masa pendek ni kan, Tan Johor agak perlu diberikan masa. So bagaimana dia melihat ada baki saingan Piala Kelayakan Belia Asia? Jadi beliau hanya perlu menumpukan sekarang ini perlawanan menentang Lebanon lah, yang dianggap sekadar pelengkap jadual dia. Jadi di situ merupakan satu ujian yang bagus untuk Tan Cheko. Jadi beliau mungkin boleh membuat eksperimen di situ. Jangan bereksperimen ketika pertandingan, tetapi ketika mungkin kita boleh menganggap perlawanan menentang Lebanon ini sebagai friendly kelas A. Dan saya jadi cuma pelengkap jadual. Jadi pelengkap jadual. Jadi beliau boleh cuma bila di pertandingan Piala Kelayakan Piala Asia, cuma tiga orang simpanan je lah boleh digunakan. Tidak seperti perlawanan kelas A yang boleh menggunakan 5 hingga 6 pemain simpanan. Jadi di situ Tan Cheng Ho perlu bijak merencana strategi lah. Baik, satu perkara mungkin isu yang agak menarik perhatian saya lah. Tan Cheng Ho dikekalkan kontrak selama 2 tahun berdasarkan kontrak asal sebagai penolong pembantu kepada Bengkada. Adakah dia rasa tempoh yang ada itu cukup untuk Tan Johor melakukan sesuatu lah? Sudah pasti, tetapi sebagai penyokong bola sepak juga kita harus lebih realistik lah. Jadi kita tidak perlu ranking itu sudah menjadi kenyataan yang kita sekarang berada di kedudukan yang terburuk. Tetapi untuk naik ke 140 atau 130 itu memerlukan masa. Jadi itu saya kata sebagai penyokong juga kita perlu realistik. Kita perlu bagi masa kepada Tan Cheng Ho dan juga kepada pemain-pemain juga, mereka perlu bersatu untuk berjuang bermati-matian di bawah bendera Malaysia lah, dan bukan hanya menumpukan kepada kelab atau pasukan negeri masing-masing. Baik, itu kesimpulan daripada JJ. Cukup menarik daripada saya. Itu tumpukan sepenuh jiwa raga untuk national team, untuk dan juga sama-sama kita menyokong apa ni perancangan FAM dan juga idea yang bakal ditampilkan oleh Tan Cheng Ho. Baik, setakat itu saja perbincangan kita mengenai skuad kebangsaan pada minggu ini, dan teruskan bersama kami untuk kapsul Liga Malaysia minggu akan datang.